Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Tar. Okey, hari ni Kim Jeriti nak buat meter custom digital untuk motor Modena Scrift. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okey, jadi untuk Modena pun sekarang dah ada meter digital. Jadi apabila sahabat berminat, boleh terus ke kedai Shopee CDT type Cahaya di Atas Tar. Okey. Okey, jadi Kim CDT menggunakan meter dan perspek. Ini adalah perspek. Jadi Kim CDT menggunakan perspek. Okay, jadi Kim CDT dah potong tadi. Kim CDT dah potong siap-siap. Okey, jadi CDT potong untuk bagi ngam dan untuk buat tapak lah. CDT akan buat tapak lah untuk meter custom digital Modena Scrift. Ok, jadi kalau pakai kat motor sahabat memang nampak mantap lah. Sebab dia ada apa? Dia ada RPM, dia ada meter minyak, dia ada meter signal, dia ada meter panggil apa? Cooler. Kalau ada macam kita pakai intercooler, dia ada meter untuk detect lampu cooler. Okey, jadi apabila sahabat nak speed, nak adjust RPM berapa, dia akan menyala kat sini lah. Dia akan tak, akan menyala. Dia akan menyala mana kita sahabat nak test top speed ke apa, sahabat boleh adjust. Butang dia ni sahabat boleh adjust lah. Memang terbaik lah. Jadi sahabat boleh order lah kalau berminat. Jadi apabila sahabat minat, boleh order terus. Dan sahabat boleh terus ke kedai Shopee Cahaya di Atas Tar. Okey, jadi stay tune, tengok video ni sampai habis. Okey, sahabat-sahabat semua, cara yang seterusnya adalah kita marking untuk cara-cara mudah untuk kita buat meter custom kris ni. Kita tanda, kita markingkan bahagian perspek untuk buat tapak untuk buat tapak meter digital. Okey, nampak? Okey. Sahabat boleh nampak? Kim CDT dah tanda keliling ni. Kim CDT dah tanda dengan tu. Okey. Kita untuk buat dia tapak lah, untuk kita bagi dia kukuh supaya dia tak jatuh meter. Dan nampak kemas sikit lah. Okay, jadi sahabat nanti kena potong lah ni keliling ni, sebab kita nak masuk ni cover meter dia. Kita nak bagi dia ngam lah, supaya kita pasang tu dia boleh panggil apa, dia boleh fit-fit, dia tak ada goyang-goyang lah, supaya meter ni selamat. Okey, jadi yang seterusnya nanti sahabat kena tebuk. Sahabat kena tebuk lubang sini dengan lubang di sini, supaya apa? Supaya kita dapat bagi dia punya inner ni, dia punya orang panggil apa, dia punya cover meter ni tak jatuh lah. Kira dia melekat pada cover set kita. Okay, jadi kita nak buat meter kita ni supaya nampak kemas lah. Kita bubuh perspek ni. Dan ingat marking ni, marking keliling. Marking keliling ni. Keliling. Tu, lepas tu sahabat boleh potong lah. Pakai mata ni kan, mata lay lah. Kim CDT pakai mata ni. Pakai mata tu, pakai mata yang agak tajam lah untuk potong dia, supaya mudah untuk kita potong dia. Kalau pakai pisau dia susah sikit, dia rumit sikit lah. Kebiasaannya kalau kita nak potong perspek ni, kebiasaan kita boleh pakai pemotong, cutter dia, pemotong untuk potong perspek ni. Tapi agak lambat sedikit lah, masa memang perlu banyak lah digunakan. Yang kedua, kita boleh guna laser. Kalau modal ada besar, ada kasar sikit kan, kita gunakan laser. Okay, laser ni tidak akan potong lah. Laser dia lebih sama lah. Kalau pakai tangan ni kurang sikit lah kan. Dia laser ni lebih teliti sebab dia pakai mesin kan. Okay, jadi yang King CDT guna adalah pakai mesin tangan lah. Pakai mesin tangan, dia punya tu dapat lah, ikut dia tak lari banyak lah, tapi boleh lah kan.
Dia lebih cepat lah. Jadi kinsiliti guna gunakan mesin. Gunakan mesin, mesin lay tu untuk kinsiliti potong bahagian yang kinsiliti tanda ni. Okey, jom kita tengok seterusnya apa jadi. Okey guys, jadi kinsiliti akan tunjuk lah cara potong. Agak rumit sikit. Kena berhati-hati. Kalau tak berhati-hati nanti dia tak ikut sama eh. Tapi kena hati-hati, benda ni tajam eh. Okey, tajam, hati-hati. Takut kan terkena lutut ke apa kan. Jadi kena lapik kayu lah bawah. Gunakan ni lah. Habuk-habuk ni boleh buang dalam tong sampah kan. Okay, jadi macam ni lah bentuk dia. Kita akan buat cover belakang. Itu ni sampai habis. Terima kasih. Semoga murah rezeki semua. Okay guys, jadi kita dah siap potong. Jadi ni lah untuk kita cover meter Moderna Screech kita. Jadi siapa minat boleh order terus ke kedai Shopee Type Cahaya di atas tar. Kinsiliti dah letak dah dalam kedai. Okay, boleh order lah. Okay, terima kasih. Okay, jom kinsiliti buka bagi tengok. Yang ni bukan jenis putih eh. Yang ni kinsiliti guna yang jenis hitam. Yang perspek jenis hitam eh. Okay, sahabat boleh nampak. Okay, ni jenis hitam. Hitam nampak teman sikit. Nampak orang panggil apa? Padat-padat. Jadi, yang ni lah bentuk dia selepas dipotong. Okey. Lepas ni kita akan pasang pula. Yang ni kinsiliti dah pasang. Kinsiliti dah pasang. Kinsiliti cabut lah. Kinsiliti pasang balik. Okey macam ni. Ni bentuk dah. Mana okey kan nampak. Kemas lah. Lepas tu nanti sahabat boleh pasang lah. Kinsiliti dah siap tebuk. Yang tu. Nampak kinsiliti dah tebuk. Jadi nanti masuk ke skru. Nampak tak? Dah tebuk lah nampak. Ini. Ni pun dah tebuk. Okey. Ni pun dah tebuk. Okay, jadi memang sudah. Memang padu, memang power lah. Pakai kat motor sahabat-sahabat memang nampak cantik lah. Kan? Macam apa kan? Motor power. Okey, jadi jom CDT tunjukkan lagi. Okey, lepas ni kinsiliti nak set up bagi kemas. Nanti kinsiliti akan buat tapak belakang ni. Belah belakang kinsiliti akan buat ni lah waterproof. Kinsiliti akan letak gam lilin untuk supaya lebih kemas dan air hujan tak masuk. Okey guys, jadi kinsiliti dah gam. Sahabat boleh tengok. Okey, nampak? Kinsiliti dah gam dengan gam lilin untuk waterproof supaya air tak masuk, supaya lebih kemas. Jadi dah siap lah. Jadi dah hampir siap. Kinsiliti sediakan cover. Okey, pasang. Pasang. Lepas tu masuk skru. Okey. Lubang kinsiliti dah tebuk tu. Tak boleh nampak. Ni dah tebuk. Pun dah tebuk. Kiri kanan dah tebuk. Okey, jadi memang cu dah. Kan? Memang okey lah, memang kemas lah.
Okey. Nampak. Okey, macam tu. Jadi jika berminat boleh order terus cepat. Order sekarang. Geng-geng Moderna Skris Bersatu yang tengguh kan, yang power-power kan. Boleh try. Kita custom ni boleh terus order di kedai Shopee Type Cahaya di atas tak. Okey guys, jadi meter ni dah siap. Sahabat boleh tengok. Okay, meter ni dah siap. Okey. Belakang pun dah kemas. Air tak masuk, memang padu. Jadi tinggal pasang je lah ni. Kan, pasang plug and play. Pakai memang power lah motor sahabat-sahabat. Kan? Okay, Moderna Skris ni body dia berat. Highway pun sedap lah layan top speed. Meter dia, RPM ada. Meter speedometer dia. Yang atas ni lampu. Contoh kita set 10 RPM. Sampai meter 10 dah akan menyala. Tak. Boleh set lah. Boleh setting kat sini eh. Boleh setting kat sini. Belah kiri dan kanan ni. Facility bagi manual boot sekali. Facility bagi kertas buku, kertas untuk kertas buku manual book lah, untuk sahabat-sahabat baca dan faham. Senang lah, dia dah tulis aja tu. Selesai lah kan. Modifikasi ni perlu pemikiran yang agak luas sikit. Okey. Macam ni lah bentuk dia. Kira ni meter sampai boleh terus pasang. PMP je. Kan. Okey. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu Pendidikan Kelajuan.